welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat sweet, sticky and delicious chicken wings. Okay, this is a little bit spicy also. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan yang kita perlukan untuk marinate chicken wings kita. Jom. Okey, untuk marinate chicken wings ni, bahan-bahan yang kita perlukan ialah honey. Okey, honey ni 1 tablespoon, oyster sauce 1 tablespoon, 1 tablespoon sos ikan, okey, 2 teaspoon kicap pekat, okey, 2 teaspoon light soy sauce, okey, kicap cair, and then setengah teaspoon white pepper, then setengah teaspoon yang ni chilli flakes. Okey. So di sini Lina ambil chicken wings yang telah dibersihkan. Okey, sekarang kita masukkan semua bahan-bahannya. Honey, yang ni. Oyster sauce, yang ni sos ikan, okay, sekarang kicap pekat ni 2 teaspoon ya. Kicap cair, half teaspoon chilli flakes, then half teaspoon white pepper ya. Masukkan garam ya, lebih kurang half teaspoon. So sekarang kita nak gaulkan semua bahan-bahan ni. Okey, bahan-bahan ini kita kena gaul pakai tangan ya. Baru kita boleh mix dia, mix well. Chicken ni kan, ayam ni, kepak ayam ni kita kena marinate dia minimum 4 jam. Kalau boleh marinate untuk 1 hari pun lagi sedap. And then yang ni kita boleh bakar pakai oven ataupun air fryer. Sekarang Lina nak masukkan ayam ni dalam plastik bag ya. Yang ni Lina nak simpan semalaman. Zipkan. Okey, sekarang kita simpan dalam peti sejuk.
Okey, sekarang jom kita keluarkan kita punya chicken wings yang kita simpan dia untuk semalaman. Okey, Lina perakkan ayam tu, chicken wings tu untuk one day. Okey, sekarang kita keluarkan dia dari peti sejuk. Jom. Okey, sebelum kita bukakan plastik ni, kita gaulkan balik pepper or Tsp sauce tu kena di merata tempat ya. Okey, di sini Lina dah sediakan kita punya baking pan. Lina nak susunkan atas baking tray ni. Dan Lina letakkan aluminium foil dia sebab chicken ni kan kita marinate dia dengan honey, so dia sticky. Okey, kita bakar dalam ketuhar nearly 20 minutes lah. Ataupun sampai dia masak. And then Lina set temperature tu 150 degree. So, stay tune. Kita tengok hasil kita punya chicken wings. Okey kawan-kawan, itu dia kita punya sweet and sticky chicken wings dah ready untuk dihidang. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah, jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.